قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين امين رب العالمين. فعلى العقيله بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف امام محمد بن يوسف السنوسي رحمه الله: فعلى العاقل ان يكثر من ذكرها مستحضرا لما احتوت عليه من عقائد الايمان. Maka di atas orang yang berakal bahawa hendaklah dia memperbanyakkan daripada mengingatkan syahadah, hal keadaan dia menghadirkan bagi perkara yang terkandung di atasnya daripada akidah-akidah keimanan, hatta tamtazija ma'a ma'naha bilahmihi wa damih, sehingga bersebati bersama maknanya dengan darahnya dan dagingnya. Fa innahu yara laha min al-asrari wal ajaibi insyaallahu ta'ala ma la yadkhulu tahta hasrin. Maka sesungguhnya dia akan melihat, kerana dengan sebab itu melihat daripada rahsia-rahsia dan keajaiban-keajaiban insyaallah barang yang tidak masuk di bawah hasrin, di bawah yang tidak masuk di bawah batasan dan sekatan, yang tidak mampu dicapai. Wabillahi ta'ala at-taufiqu, dengan Allah ta'ala lah sahaja akan segala, dengan Allah ta'ala lah sahaja taufiq. Qala al-muhashshi fa'ala al-aqili ila akhirih, al-fa'u waqi'atun fi jawab syartin muqaddarin. Fa itu duduk pada jawab syarat muqaddar, duduk pada jawab syarat muqaddar. Maknanya ada syarat yang ditakdirkanlah. Apa dia takdir? Wa taqdiru idza kana قدر هذه الكلمة المشرفة من أعظم الأمور. Apabila adalah kadar kalimah yang mulia ini daripada sebesar-besar perkara, fa'ala al-aqil, maka di atas orang yang berakal. Jadi fa itu dipanggil fa pada jawab syarat. وَيَصِحُ أَنْ تَكُونَ لِلْتَفْرِيعِ, maka dan juga sah, dan sah bahawa fa itu di kita i'rab sebagai fa tafri', tafri' ala ma taqaddama, atas barang yang terdahulu. Maknanya tafri' ni maknanya cabang lah, maknanya sebelum ni kan diterang ni akidah-akidah. وَلَعَلَّهَا لِخْتِصَارِهَا مَعَشْتِمَالِ جَعَلَهَا الشَّرْعُ تَرْجَمَةً عَلَى مَا فِي قَلْبِي مِنَ الْإِسْلَامِ walam yuqbal ahminul iman illa biha fa'ala. Maka cabang dari situ, faham daripada situ, maka di atas orang yang berakal lah hendak memperbanyakkannya. Maka fa' tu tafri', ala ma taqaddama tafri', bagi barang yang telah terdahulu sebelumnya, tafri' bagi selepasnya lah. Dah al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidul bil wad'i fa aqsamuhu kan, fa ammal ismu kan, ada pun isim itu boleh i'rab tafri', tapi i'rab jawab syarat pun ada juga. Jadi biasanya mana-mana tu sah lah, nak i'rab jawab syarat pun, duduk pada jawab syarat, fa tafri' pun boleh lah. Wa 'alal wa'ala, okey, fa'ala itu jadi situ selesai. Fa imma li tafri' aw waqi'ah fi jawab syarti. Dipanggil juga fa fasihah, okay. Wa ala, okey, wa ala titik sebelum ala mata kali titik. Wa ala, ala ala fa ala, okay, ala harah ja'ala tu lil mubalaghah, itu memberi makna mubalaghah,
fi ta'kid, pada menggesa dan menggalakkan, pada menekankan. La lil wujub, bukan ala dengan makna wajib. Fa'alal akil, tak. Fa'alal dengan maksud wajib, tak. Sini hanya sebagai gesaan dan galakkan, menegaskan ta'kid. Kenapa kita terjemahkan gitu? Litifaqi ala adami wujubil ikhsar. Kerana sepakat ulama tidak wajib memperbanyakkan la ilaha illallah. Sebut banyak kali itu wajib tak? Tak wajib. Kalau wajib dosa tak sebut. Nampak tak? Jadi sepakat bahawa memperbanyakkan itu tidak wajib. Maka ala di sini litakid saja. Mubalaghah fi takid. Sagil mahgi takid ni kuat lagi. Wa al fil aqil itu, al fil aqil lil istighraq ala al aqil ay ala kulli kulli aqil, ala setiap orang yang berakal, istighraq setiap yang berakal menghabisi. Wa aqallu al ikthar, okey, berapa banyak memperbanyak tu, ay yukthira tu, memperbanyak tu paling kurang berapa? Wa aqallul ikthar indal fuqaha, sekurang-kurang banyak di sisi ulama ahli fiqh, 300 kulla yawmin wa lailah, 300 sehari semalam. Sehari semalam 300. Wala. Apa dia? Ulama Johor kata gitulah. Kita tengok kitab-kitab lain pun paling kurang 300. Baru tidak dianggap sebagai tu minal ghafilin. Baru dianggap sebagai minal zakirin. Paling kurang lah ni, paling kurang. Wa inda sufiyah, di sisi ahli sufi, 12,000. 12,000. Di sisi ahli sufi, banyak tu berapa? 12,000. Banyak 12,000. Wal muradu huna, yang dimaksudkan di sini, istighraqu jami'il awqati wal ahwal, menghabisi sekalian waktu dan sekalian keadaan. Makna apa-apa keadaan dan waktu. Banyakkan sebut la ilaha illallah. Kama yu'khadhu min kalamin musannifi, sebagaimana difaham daripada kalam musannif, haitsu qala, sekiranya berkata ia, hatta tamtazija, sehingga berjelira, bahasa sedap sikit, berjelira, bersebati, bersedaging, berjelira ila akhirih, berjelira dengan darah dagingnya. Okey, selesai situ. Kemudiannya macam mana cara sebutan la ilaha illallah? Wal afdalu tarkul maddi fi haqqil kafiri, yang paling afdal ialah meninggalkan memanjangkan, jangan buat mak panjang lebih pada biasa. Bagi apa? Bagi orang kafir. Lian taqila ilal iman fauran, supaya berpindah kepada keimanan dengan segera. Macam asyhadu an la ilaha illallah. Tak payah pun panjang asyhadu an la, tak payah. Sebab selagi mana dak sebut illallah tu dak habis lagi. Dari segi hukum tak selesai lagi lah keimanan ni. Jadi tak payah dipanjang-panjangkan. Orang kafir baru nak masuk Islam, sebut dengan cara biasa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Supaya bersegera lian taqila ilal iman fauran. Bersegera berpindah kepada keimanan dengan segera. Bi khilafihi fi haqqil mu'min. Lain kalau pada hak orang mukmin, hak orang beriman, dia afdalnya, fa innal afdala lahu al maddu, yang paling afdal dia baca dengan panjang matkan. Illa an ya'murahu shaykhuhu, tengok Imam Majuni kata, kecuali jika disuruhnya oleh syekhnya, bi tariqatin, dengan satu cara, fayatsba'uha, maka hendaklah diikut cara yang syekh dia suruh. Ini kalau orang dapat talqin zikir ataupun wirid, talqin la ilaha illallah daripada syekh, maka buat sebagaimana syekh dia suruh. Kalau syekh dia suruh panjang, panjang, suruh pendek, pendek, ikut lafaz yang diberikan oleh syekh tersebut. Mana? Ada riwayat, tapi dari segi sanad tu tak kuat lah. Katanya talqin Sayyidina Ali. Dia talqin, Nabi talqin kepada Sayyidina Ali.
Tapi pada sanad tu ada tidak ada itulah tidak disepakatilah maksudnya. Tapi daripada apa ni, kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab tarikat, ada yang sebahagian menukilkan itulah, ada Nabi talqikan sebahagian sahabat, katanya Sayyidina Ali lah. Macam mana nak wirid la ilaha illallah ni. Okey. Maka afdalnya secara umumnya bagi orang Islam dah panjangkan. Itu yang asalnya bagi orang Islam panjangkan. Panjang pada tempat boleh panjanglah, pada tempat boleh panjang. Kecuali syekh dia turut suruh jalan tertentu, cara tertentu, maka ikut jalan syekh. Sebab syekh lebih tahu dengan ahwal al-murid daripada orang lain. Wa qad warada. Ada dah mak tu. Kalau tak ada mak, la ilah. La ilah, tak ada mak tu. Kalau la ilaha illallah, ada mak lah tu. La ilaha illallah, ada mak lah tu. Kalau tak ada mak, la ilah. La ilaha illallah. Laju sangat hilang mak. Asal-asal ada, ada beza. Cukup lah. Dia bukan kena ikut hukum tajwid. Sebab dia bukan ayat. Kalau tidak kosak ayat Quran, tak perlu ikut hukum tajwid. Zikir. Waqad warada. Telah datang wari. Anna man qala la ilaha illallah. Siapa yang menyebut la ilaha illallah wa maddaha dan dipanjangkan, hudimat lahu arba'atu alafi dhanbin minal kabair. Dirobohkan baginya 4,000 dosa daripada dosa besar. Tak ada dia buat keluar takhrij hadis. Tak ada. Tak ada kok. Dia buat ayat-ayat gini. Aha. Yeah. Apa dia? Kemudian kata dia, qalu, berkata para sahabat, kata ya Rasulullah, fa illam yakun lahu shay'un minal kaba'ir, kalau tidak ada baginya sesuatu daripada dosa besar. Dan ini 4,000 dosa besar kan. Qala yughfaru li ahlihi wa jiranihi, diampunkan bagi ahli keluarganya dan jirannya. Rawahul al-Bukhari. Tapi tidak diriwayatkan demikian. Walam yarwihi, muhakkik kata sini, lam yarwihi al-Bukhari. Maknanya ada Bukhari. Wa innama rawahu Ibnu Najjar. Kok boleh jadi gitu, bukan Bukhari. An Ibnu Najjar. Jadi tashih daripada apa ni, khutta ba'nun jing raya anun jing aliro. Riwayat Ibnu Najjar dalam Zail Tarikh Baghdad. Kata Ibnu Hajar dalam Lisan Mizan, akhrajahu Ibnu Najjar fi Zail. Min riwayat Yunus bin Tahir bin Muhammad Abdul Rahman bin Muhammad bin Hamid bin Muhammad bin Abdul Warith bin Al-Harith bin Abdullah bin Malik Al-Ansari Anil Hasan. Walafzul matn, man qala la ilaha illallah wa maddaha hudimat lahu dhunubu 4,000 kabirah. Hadha hadithun batilun. Hadha hadithun batilun. Dhakarhu Ibn Arraq fi tanzihi syari'ah. وقال ابن جزري في النشر بعد أن أورده وأورد حديث ابن عمر من قال لا إله إلا الله ومدها بها صوته أسكنه الله دار الجلال دارا سمى بها نفسه وقال ذو الجلال والإكرام ورزقه النظر إلى وجهه كلاهما ضعيفان لكنهما في فضائل الأعمال كذا قاله نويري في شرح طيبة النشر. Jadi hadis tadi tidak sabit lah. Menurut kata Ibn Hajar tidak sabit. Buat tua sikit lah. Jadi kalau
seumpama begini ni, nak buat cerita depan orang tu kena berhati ya, molek. Orang zaman sekarang orang ekor-ekor. Hadis da'if di meja penceramah. Tak ada tak? Jadi tak usah bawa lah benda-benda yang menyebabkan menyebabkan jadi kekeliruan dan fitnah. Okey. Jadi tanda sikit-sikit tu bukan riwayat Bukhari. Kau tengok riwayat Bukhari je. Macam riwayat Bukhari kelah lah, tapi tidak. Kata dia waqtulifa, maka dikhilafkan fil muradi bil maddil madhkur, dengan pada maksud dengan al-mad al-madhkur. Panjang tu, panjang sebut tu, dia kata panjang kat mana? Ada panjang mana se? Kata dia faqala ba'dul masyayikhi, berkata sebahagian masyayikh, masyayikh masyayikh turuklah ni, an yutawila alifa la, an yutawila, dia panjangkan alif la, la ilah tu la, biqadri sab'i alifat, dengan kadar 7 alif. Wa dhalika 14 harakatan, 14 harakatlah. Karena kulla alifin harakatan, setiap satu alif 2 harakat. Wa an yutawila alifa lafzil jalalah biqadri 3 alifat, dan dipanjangkan alif lafaz jalalah dengan kadar 3 alif. Wa dhalika 6 harakat, iaitu 6 harakat. Karena kulla alifin harakatan kama alimta. Jadi la ilaha illallah, itu masing-masing ni sebahagian masyayikh. Ada yang memanjangkan Allah la ilaha illallah, apa ni, macam-macam lah. La nafi itu dipanjangkan untuk buang segala perkara yang yang terlintas daripada selain daripada Allah Ta'ala. Sebab itu dipanjang situ. La ilaha illallah. 6 harakat. Kalau Allah saja, Allah saja ramainya memanjangkan lebih pada 6. Allah sampai 14 mana. Wa dhalika 6 harakat. Wa qala ba'dhum al muradu, kata sebahagian mereka maksud tu al madd tabi'i, panjang sebagai mad tabi'i, biasalah. Wa huwa khilaful manqul an masyayikh turuki al arifi, itu khilaf yang dinukilkan daripada para syekh-syekh tarikat yang yang arif billah. Nampak? Jadi khilaf pada pada bacaan, cara baca. Dah, cara baca. Nak Syah Mandi macam mana? Ha? La ilaha illallah. Ha? Syazili macam mana? Syazili? Tak apa kak? Tak apa. Nama je. Jadi biasanya nama je. Ha, ni dalam hukum je lah. Maknanya baca 14 macam mana tu standard tu. Tak mesti. Tak mesti memang ni. Kalau dengar kalau dalam Melayu. Kes je lah. Tapi dia mesti memang itu rupan. Ha? Banyak-banyak pesan lah. Dia kabur ni mungkin dia mesti lah. Dona Syamani panjang mana? Sama je. Ha? Tak ada hak. Mana? Mana? Dak mak belaka. Sama ada mak pada la ilaha illallah, mak pada la, mak pada Allah. La ilaha illallah. Tempat lain ada mak ni lah.
4 tu hak boleh mak lebih pada tu nya. Okey. Jadi dalam hasyiah-hasyiah lain mungkin banyak lagi lah. Kalau buka dalam Syarqawi kat gigi ke mungkin banyak lagi, atau Dusuki kan. Banyak lagi nukilan-nukilan pada bacaan la ilaha illallah ni. Ya. Sebab dia bukan ayat Quran. Dia ayat Quran. La ilaha illallah ada, fa'lam annahu la ilaha ada ayat Quran surah Muhammad. Tetapi dia kalau dibaca dengan niat zikir maka tidak tertakluklah, tidak tertakluk pada hukum tajwid Quran. Tajwid Quran ni kena jaga sikit. Qauluhu mustahdira, macam orang waktu kata apa? Pak duk viral. Pak viral. Tak sah tasyahud. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Jadi dia kata tak sah sebab tak ada mak. Oh itu mak ini lah nak. Baru bagi mak. Cakap bab mak. Sebab itu mak ni al-mudud wal mudud wal ghunnah min al-luhun al-khafiyah, lahnun khafi. Ia tidak membatalkan sembahyang dan tidak mengubah makna. Ha? Tak apa, zikir pun. Allah. Tengok arak. Arak sebut mana? Masyair sebut mana? Adam dia lepas subhanallah. Tak boleh subhanallah. Allahu akbar. Kena beti Allahu akbar. Kena wakah. Alhamdulillah. Boleh hak itu tapi lambat sikit. Orang baca dalam seminit habis dia lambat. Jadi masalah kadang. Dia masalahnya bila hak cakap tu ngaji tajwid saja. Tak ngaji fiqh. Pulak duduk pulak sekadar tu je. Mana hak dia pegang betul-betul dia tak tengok buka luas lagi. Ada mari marah pula. Ingat aku jahil. Ya, gitulah. Payah sikit. jadi makna benda gini kena kita baca luas sikit. Tu nampak rupanya hak buatlah taklah salah. Tak salah. Oh, hak salah betul adalah tapi tidak hak bab tu tidak salah. Tidak salah. Bahkan kita dah rujuk dah kepada hak pakar qiraat sekalipun. Guru-guru qiraat, Syekh Taufik semua tak ada, dia kata tak ada. Hak ni tajwid Quran je. Nampak tak? Dalam kitab pun sebut gitu jelah. Qauluhu mustahdiran lima hawat alaihi, hal keadaan dia menghadirkan apa yang terkandung di atasnya daripada akidah keimanan. Ai hala kaunihi mulahizan. Itu i'rab mustahdiran tu jadi hal. Hala kaunihi mulahizan, hal keadaannya seseorang merasa memulahazah, melitahkan, menghadirkan. Zalika demikian itu biqalbihi, dengan hatinya. Walau ijmalan, walaupun secara umum. Walaupun sama. Maknanya la ilaha illallah hadir apa? Tuhan, Allah saja Tuhan. Allah saja Tuhan. Itu umum lah tu. Kalau hadis satu-satu la ilaha tiada Tuhan selain Allah, sebut la ilaha illallah hadir tiada Tuhan kecuali Allah. Itu sebut satu-satu secara umum tak apa dah. La ilaha illallah maknanya Tuhan tu Allah saja. Allah saja Tuhan. Allah tu ya. Allah sahaja Tuhan. Maka itu hadis secara umum cukup. Yang penting jangan sebut sajalah. Jangan sebut saja. Walau ijmalan, walaupun secara ijmal secara umum. Ala anna dhalika laisa bisyartin, bahawa di atas bahawa sesungguhnya itu bukan syarat. Dah syarat ke kena hadir? Tak syarat.
Bukan syarat nak sebut la ilaha illallah hadir. Tak hadir pun nak apa. Dah. Tak hadir pun nak apa. Bal adabun min adabiz zikri al muqarrarati fi mahalliha. Tapi dari dianggap adab daripada adab-adab zikir yang telah tersebut pada tempatnya, yang telah diuraikan pada tempatnya. Jadi itu adab. Lidzalika, dari kerana itu, dari kerana hadirkan makna itu, qala ibnu Athaillah As-Sakandari, berkata ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikam dia lah, la tatruki dhikra li'adami hudurika ma'allahi fihi. Jangan, la tatruki dhikra, jangan kamu tinggalkan zikir, li'adami hudurika ma'allahi fihi, kerana tidak hadir engkau bersama Allah pada zikir. Kalau tak hadir hati dengan zikir-zikir, tak ada hati, jangan tinggal zikir. Fa inna ghaflataka, fa in, betul tulis mana? Ghafalta. Fa inna ghaflataka. Tambahkan. Kau tu betul tak dalam ni? Dalam ni senang je, buka buka kitab hikam je. Fa inna ghaflataka, fa in, kalau ikut sebenarnya gitulah kalam hikam gitu, tandalah sebab hikam nak tak ilah masyhur eh, la'alla sawab. Fa inna ghaflataka, fa inna ghaflataka ma'a wujudi zikrihi, kerana lalai engkau ma'a wujudi zikrihi, beserta zikir kepadanya, lalai engkau beserta ingat kepadanya. Lalai daripada berzikir, lalai dengan berzikir, berzikir dalam keadaan lalai itu. Fa inna ghaflataka ma'a wujudi zikrihi. Ni dia, dia lain sikit ni. Kalau asalnya fa inna ghaflataka, li anna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi. Baru datang fa asa an yarfa'aka. Jadi kalam dia ke mana? Sini sebut li anna, tu mungkin khilaf pada tu lah. Fa inna ghaflataka au li anna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi. Kerana li anna ghaflataka an wujudi dhikrihi, kerana lalai engkau dari zikir, lalai engkau dari zikir, makna kamu dak zikir, lalai dak zikir langsung, ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi, lebih teruk daripada kamu lalai dalam keadaan zikir. Mu dak zikir langsung lebih teruk daripada mu zikir tapi dak ingat. Faham tak? Fa inna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika ma'a wujudi dhikrihi. Kerana lalai engkau dari berzikir lagi teruk daripada kamu lalai dalam berzikir. Tak? Dok zikir langsung tu lagi teruk daripada berzikir tapi dok ingat. Kan dok ingat hati je, dok ingat lidah buat ibadat, lidah buat pahala. Nampak? Fa'asa, baru mari balik fa'asa. Fa'asa an yarfa'aka min zikrin ma'a wujudi ghaflatin ila zikrin ma'a wujudi. Ni pun kalau ikutnya macam ada tu sikit ni, ada gugur lah sikit kalam Ibn Atta' illah ma, fa'asa an yarfa'aka min zikrin ma'a wujudi ghaflatin ila zikrin ma'a wujudi yaqadah, ma'a wujudi yaqadah. Tak apa kalau tu kita share mula dalam kalam Ibn Atta'. Cuma hak boleh saling tu.
Situ ada benda sikit gugur tu. Fa asa an yarfa'aka min dhikrin ma'a wujudi ghaflatin ila dhikrin ma'a wujudi yaqadhatin. Moga-moga Allah Ta'ala mengangkat keadaan kamu daripada kamu berzikir dalam keadaan lalai, Tuhan angkat kepada keadaan kamu zikir dalam keadaan sedar. Ma'a wujudi yaqadhatin. Wa min dhikrin ma'a wujudi yaqadhatin ila dhikrin ma'a wujudi hudurin. Ma'a wujudi baru ma'a wujudi hudur. Dan boleh jadi Allah Ta'ala akan angkat keadaan kamu daripada berzikir dalam keadaan sedar, Tuhan angkat darjat kepada berzikir dalam keadaan hadir dengan Tuhan. Tak disedar je, sedar lebih baik pada lalai. Lalai ni makna hati ingat lain. Sedar tu hati ingat bahawa zikir dan ada makna zikir. Tuhan angkat naik darjat seterusnya, zikir dalam keadaan rasa hudur ma Allah. Rasa bersama Allah, ma'iyah ma Allah. Ha. Ha, baru masuk semula. Bal, sini guna bal lah. Bal wa min dhikrin ma'a wujudi hudurin ila dhikrin ma'a wujudi ghaibatin amma siwal madhkur. Bahkan Allah Ta'ala akan angkat daripada zikir yang disertai dengan hudur kepada zikir yang disertai dengan ghaibatin amma siwal madhkur, dengan hilang daripada selain madhkur, hilang selain daripada Allah. Ini sampai kepada maqam fana. Ha, sampai pada maqam fana. Asal rasa daripada hadir dengan Tuhan. Boleh jadi dengan sebab kita berzikir itu Tuhan angkat darjat daripada berzikir dengan rasa hadir dengan Allah kepada tahap zikir satu lagi, zikir dalam keadaan hilang daripada selain Allah. Ha, tu tinggi tu. Hilang daripada selain Allah makna hanya dengan Tuhan. Kalau tadi hadir tu sedar, sedar rasa Tuhan hadir dengan kita, tapi ada kita, kita ada lagi, makhluk ada lagi. Tapi sekarang ni lebih tinggi pada tu, dah rasa dah ada makhluk, hanya rasa Allah Ta'ala sahaja. Itu ghaibatin amman siwal madhkur wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Dan tiadalah di atas Allah Ta'ala itu payah. Benda itu bukan payah atas Allah Ta'ala. Jadi apa maksud kalam Ibn Atta'illah sini? Bahawa zikir dan wirid itu jangan tinggal walaupun kita rasa tidak hadir, walaupun kita rasa tak ada perasaan ataupun lalai. Kerana boleh jadi zikir dalam keadaan lalai itu Tuhan angkat jadi zikir keadaan sedar yaqadhah. Tuhan angkat daripada darjat yaqadhah kepada hudur. Tuhan angkat daripada hudur kepada darjat hilang selain daripada Allah, hanya dengan Allah. Wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Itu maksud kalam Ibn Atta'illah As-Sakandari. Intah. Ha? Bukan zikir lah, zikir. Ya, kata la tatruki dhikra li adami hudurika ma Allah. Naam, yushtaratu an la yaqsida bihi ghairah. Ha, betul lah itu istidrak. Betul lah, bukan syarat kena hudur, tapi disyaratkan jangan qasad selain zikir, jangan niat selain daripada zikir. Makna nak zikir ni ya zikir lah. Jangan niat zikir sebab apa? Sebab nak tunjuk. Nak tunjuk warak contohnya. Bukan niat kena zikir. Wa illa fala thawabalahu. Kalau tidak maka tidak ada pahala baginya. Fama yaqa'ul ana, apa yang berlaku sekarang, min qawli, daripada perkataan subhanallah, biqasdi ta'ajubi, dengan qasad ta'ajub, qasad rasa ta'ajub, rasa pelik, fala thawaba fi, tak ada pahala. Sebab apa? Sebab ia bukan sebut kerana nak menyucikan Allah. Dia sebut kerana terbiasa, nampak benda pelik, subhanallah. Nampak tak? Nampak benda pelik, subhanallah. Adakah subhanallah tu bagi pahala? Ha, kalau dia sebut kerana niat ta'ajub semata-mata, bukan kerana niat sebut subhanallah. Memang benda ta'ajub kita sunat sebut subhanallah, tapi perbuatan sebut tu kerana ta'ajub, fala thawaba fi, tidak ada pahala padanya. Ha?
Because dia ta'jib. Ta'jib ada ya, ada ya. Because dia ta'jib, nak menyatakan keajaib. Ta'jib mana nak mengajaibkan. Ada ya? Tak boleh tak apa, tak ya, ta'jib boleh. Ha? Tak. Ada, tak ada pahala. Tak ada pahala, dia zikir kena ada, ada niat. Zikir kena ada niat. Ayat Quran je, Quran katanya boleh pahala walaupun tak ada niat. Dan selawat katanya, selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Selain selawat dengan ayat Quran, bacaan Quran. Sebab dia sendiri tu ibadat dah. Mana? Qauluhu hatta tamtazija ma'a ma'naha bilahmihi wa damih, sehingga bersebati jeriga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu berserta makna-makna dengan darahnya dan dagingnya. Ini hatta tu ghayatun fil kathratis sabiqah, itu ghayah. Hatta ghayah bagi kathrah, banyaknya sehingga jadi sebati dengan darah daging. Itu tu kinayah, kiwahya kinayatun an syiddati tamakkun, itu kinayah daripada bersangatan kejap. Tamakkun ni kejap. Kejap bahasa lain dia kukuh. Kuat bihaitsu idza tarakahu, sekira-kira kalau dia tinggalkan sebut jara ala lisanihi wa qalbihi bighairi ikhtiyari, akan berlalu di atas, akan berlaku di atas lidah dan hati tanpa ikhtiar. Banyaknya sangat sebut, kalau doktor sebut, sebut sendiri. Akan berlalu lafaz tersebut pada lidah dan pada hati tanpa ikhtiar. Ada orang bila banyak sebut gitu, tak? Jadi jadi sendiri. Sebut diri. Wa yuhtamal annal murada bidhalik, dan boleh diihtimal bahawa maksud demikian itu al-ikhtilatu was-sarayanu, iaitu bercampur dan juga meresap. Sarayan ni makna meresap, ikhtilat bercampur. Al-batini, yang nisbah batin, bercampur dan meresap pada batin. Li'annahu idha akthara min zikriha, kerana sesungguhnya apabila seorang tu banyak daripada sebut syahadah ini, ikhtalatat bilahmihi wadamih, akan bercampur dengan daging dan darahnya. Wasarat fi dhalika, dan dia akan meresap pada demikian itu. Idhil iktharu min ijra'i syai', kerana memperbanyakkan, memperlalukan, memperbuat sesuatu ala lisan, atas lidah. Yastalzimu hudurahu fil jinan, akan melazimi hadirnya fil janan, akan lazimi hadirnya fil janan dalam hati. Allazi huwa raisul a'dha, bila sebut banyak di lidah akan lazim hadir pada hati, kerana hati itu raisul a'dha, hati itu ialah ketua kepada anggota. Wa yadullu lidzalika, dan menjadi dalil bagi demikian itu, ma hukiya an ba'dihim, apa yang dihikayatkan daripada sebahagian para ulama dan ahli sufi, min tahlili damihi, daripada bertahlilnya darahnya. Darah tu sebut la ilaha illallah hina quti'at ra'suhu, apabila dipotong kepalanya. Katanya ini dinukilkan daripada Syekh Hallash. Hallash. Jadi berbunyi darah tu la ilaha illallah, sebab apa? Sebab banyaknya dia sebut la ilaha illallah sehingga bercampur dengan darah daging. Wa an ba'dihim, dan daripada sebahagian mereka, dihikayat sebahagian mereka, min tahlili lisanihi halata naumih, daripada bertahlilnya menyebut la ilaha illallah lidahnya, halata naumihi, ketika dia tidur pun sebut la ilaha illallah. Jadi ada orang kat mana, kat Malaysia ni, dia buat operation kepada seorang tu, tak buat operation kepada seorang tu,
orang-orang yang lah. Buat operation dia kata jatuh dia tu bunyi, bunyi gerakan jatuh tu lain daripada bunyi biasa. Bunyi macam bunyi berzikir. Ilah. Bunyi macam zikir. Dia punya rhythm dia tu, gerakan tu. Saya pergi cerita. Tak. Ha. Dia kalau cerita dia jadi soheh ke? Okey. Bergerak lidahnya ketika tidur. Wa qad kana ba'dhum yaqul, dan adalah sebahagian mereka berkata Allah Allah daiman. Semua sebut Allah Allah. Fatawajad. Lalu dia tawajad makna mari, asabahul hal, asabahul wajdu. Wajdu ni makna mari. Mari. Mari dak sedar. Tak sedar. Tawajad ni mana? Mari tidak sedar. Maka tidak sedar. Maizu. Fa asaba ra'sahu hajarun. Lalu dalam keadaan itu kepalanya kena batu. Fajat fa syajjahu. Lalu memecah kepala. Batu kena batu, terpecah kepala dia. Wasala damuhu. Maka mengalir darahnya alal ardi, atas tanah. Fakataba, darah tak ditulis Allah Allah, darah tu tulis Allah Allah Allah. Nama tak? Jadi jadi benda ni berlaku lah tak? Berlaku. Bahkan zaman sekarang pun berlaku, tak pelik lah tu. Banyak sangat sebut Allah Allah. Ha? Nah, tahu kan? Jatuh. Ha. Dengar jatuh sebut Allah Allah macam zikir. Dia gini asalnya dia mula-mula dengan latihan, dengan buat-buat, lama-lama dia akan jadi sendiri, jadi sendiri. Tapi bukan zikir nafas yang dia ajar Ismail Kassim. Tahu zikir nafas Ismail Kassim? Zikir nafas Ismail Kassim. Mari jumpa Habib Madali. Habib kata asyik baik ada orang beritahu dah. Orang beritahu anak dia ni gini-gini. Dia cuba nak tarik Habib Madali. Semai kasih. Dan dia fatwa sesat lah. Dia bawa zikir nafah. Baca kau dia tahu zikir nafah. Nampak bunyi macam nafah. Sama pun cuba lah. Ada tahu kau. Tak pernah. Nampak dengan pok-pok dia buat gitu. Tak tahu kau mana. Kita tak ada video cara zikir nafah dia tak tu. Dia salah faham pada konsep zikir. Nasi desa loya Malaysia ni, nama Kasim budak-budak tu. Siti Kasim, Siti Kasim. Indah Kasim, Kasim Amak. Kasim Baba. Dan nama Jomel ni, nama Jomel. Leon dah cakap rumah, Kasim. Mana? Ismail Kassim tak? Tak tahu kok. Okay, yang dia sebut mula-mula tapi lepas tu dia ubah ke nafas ke mana. Yang dia peringkat. Anak pun tak tahu. Tak tengok video cara tu anak tak jumpa. Tapi memang dia fatwa sesat lah. Waktu dia panggil Ismus Sadar. Dia panggil dia kata apa ni? Dia panggil zikrus sad, ismu zikrus sad. Itu sebahagian tarikat dia. Panjang cerita mak ni tak habis. Macam-macam. Tak ngaku ada belak-belak. Okey. Tapi tu apa ni?
Hu tu biasa je. Hu tu biasa. Hu tu biasa. Wah, hu Allah. Ala. Ha, jadi hak tu bidang dia lah. Ha, ini kita baca akidah. Fahuwa. Ha. Fakataba Allah, Allah. Darah tu menulis Allah, Allah. Fahuwa imtizaju sarayani. Imtizaju sarayani. Itu bercampur yang merebak. Campur dalam darah sehingga merebak. Kasarayanil ma'i fil udil akhtar. Umpama merebaknya air, meresaknya. Merebak, meresak. Seumpama meresaknya air pada batang kayu hijau. Macam pokok. Kita tuang. Air tu meresak. Meresak ke mana? Ha, meresak dalam itu. Maka la ilaha illallah itu boleh meresak dalam badan dan darah dan daging seorang tu. Umpama meresaknya air dalam batang pokok. Lam tizaju mumasatin. Bukan bercampur mumasah setuh aja. Kam tizaji jismin bi akhar. Seperti bersentuh satu jisim dengan jisim lain. Itu imtizah juga. Ha, imtizah juga. Setuh jisim dengan jisim, imtizah juga namanya. Ha, tapi dia bukan imtizah juga. Imtizah ni makna meresap. Ha, fandafa'a. Maka tertolak ma yuqal. Barang yang dikata innal imtizaja min khawasil ajsam. Bahawa bercampur itu daripada sifat-sifat jisim. Kam tizajil ma'i bil asali. Seperti bercampurnya air dengan madu. Tak. Tertolak yang kata jisim je. Tak mesti. Tak mesti. Tak mesti jisim saja. Tak. Okay. Seperti air dengan madu boleh bercampur kan? Air madu bercampur. Fa innahu yara laha. Sesungguhnya dia akan melihat baginya. Wallahu a'lam. Dua kali lagi habis kok. Tak. Dua kali lagi. Banyak modal. Banyak modal. Thank you.